seru. Mohon maaf. Apa aku tak ada kepala? Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Adalah. Tak. Topi kucing. Kepala biasa. Sedek. Oh my god, what is that? Oh my god! What is that? Wait, you don't want to talk to me? Is it going to be a party? Supper. Why did you do that? You must be Esah. You must be Ayep. Yeah, mana? Hello, hi. Yang ada pisau tu lah eh. Yalah kerja. Mana tahu ni mesti nyah. Ada coins ke? 1000cc. Ha. Eh, jangan ikut. Why you bullying me? Jangan. Jangan ikut. Kenapa ni? Hello, motherfucker. You sus, bro. Bro, you sus. Bro, you sus. Aku. Hey, Charlie. Kau pun di jalan itu. Hey, bangai. Bro, jaga. Pergi. Aduh, aku nak orang kena pergi. Ya, bodoh-bodoh tak terkejar aku. Kau ayat warna coklat tadi? This is not okay. This needs to stop now. Bodoh. Hey, gila. Cubalah cari mana satu. Ada. Boong je. Boong. Apa ni? Apa ni? Kau awal lagi tu. Aku tahu ni siapa. Apa kau? Ni kau kayip. No. Oh ni sakit. Oi. Hai Ramu Orin. Hai Ramu Orin. Oh ni Meon ni ke? Ni Meong. Dekat. Dini diam je, Dini sas. Aku dengar orang mati ni. Aku rasa gila ada kat sini ya. Ada. Dengan aku. Tak ada orang mati. Jadi kau tak buat dia tak jadi.
Aku kena dulu shoot tadi. Dia campak. Kau kena lalin tadi. Aku kena dulu tu tadi. Bodoh lagi mo. Okay, I wish murderer. Saya datang dekat dengan aku. Esah ni saya lah. Aduh. Saya kokok kan. Rambut very dia cantik ni. Kenapa dia kembar katnya? Oh, okay. Saya kena apa? Pakai spek tak kau? Ya, ya, ya. Dia rambut brown. Kau pakai baju psyche. Alah. Pakai baju psyche kan? Tani, siapa boleh bingung? Okay, mungkin kita berdiri. Okay, I wish warna biru. Aku dah mati. Oh, tu. Yang baru keluar tu. Dalamnya. Guys, kembar ke? Ya. Yeah. Laki ke? Awak nampak saya laki? Awak nampak saya ni macam bapa awak ke? Ataupun macam mak awak? Kita kembang. Apa kembang ni? Tak ada spek je. Kembang-kembang. Apa? Meon ni? Sebab kalau dia... Aku pergi tutup pula pintu tadi. Ya Allah, silap besar betul. Dia cari dulu aku. Tolak kucing ni. Tolak. Sheesh. Sheesh. Taik lagi ni. Patahlah. Tak, game ni tak ada benda lain ni nak bagi aku duduk. Allah, panjang apa ni? Oh shit, here we go again. Dorang. Dora. Aku dora. Wah! Om biru. Om biru, orang biru. Bukan yang blonde aku. Hai. We go. Oh. Ingat tadi. Cari kat dalam. Sampai dia. Okay. Biru mana orang biru? Aku tahu tu orang biru. Ni Dini ke? You don't let me touch the queen! Wait, I'm getting you to my company! Don't make me lose my son! Don't be mine! November. Coco. December. Sekejap sini, banyak sini. Tak ada orang jumpa aku tu tadi. Aku jumpa dulu lah ni. Ni, sini. Dah kotak. Lagi. Tak sepek ni memang jumpa.